Oke, salam kawan, ucapkan terima kasih banyak karena bersama saya di channel saya ini. Saya harapkan kawan sentiasa sehat seperti biasa ya. Semalam sidang media Datuk Seri Anwar Ibrahim, wah seperti seorang presiden negara besar, dapat view banyak, mendapat liputan meluas daripada media, mengalahkan Perdana Menteri pula dia. Di sinilah kita lihat betapa hebatnya ketokohan Datuk Seri Anwar Ibrahim ni sebagai seorang pejuang sejati. Dia dihargai oleh negara-negara luar. Jadi kita Malaysia ni bila lagi nak menghargai Datuk Seri Anwar Ibrahim ni? Jadi yang duk mengkritik dia, mengkutuk dia itu sebenarnya mereka dengki kerana mereka tidak mampu seperti Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tidak mampu ada parti sendiri. Walaupun mereka duduk di parti yang berpuluh-puluh tahun, tapi hanya menumpang, bukan parti dia. Kita kena ingat itu. Mereka cakap saja perjuangan, tapi perjuangan dia pun kita tidak tahu. Ini kritikan saya sebagai rakyat lah. Tapi saya bukan nak cerita tentang Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini. Saya nak cerita tentang saudara Rafizi Ramli ni. Saya nak saudara Rafizi Ramli ni nak balik ni ke PKR ni, membantu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dengar ni saudara Rafizi Ramli, baliklah ke PKR tu, bantu Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama dengan YB Nurul Izzah. Kerana ketokohan saudara Rafizi Ramli ini diperlukan oleh anak muda lah. Dan begitu juga dengan YB Nurul Izzah ni. Kerana anak muda yang ingin berkecimpung ataupun ingin berada dalam arena politik ni, mereka memerlukan tokoh anak muda juga sebagai guide mereka untuk mereka maju. Jadi kalau saudara Rafizi Ramli ni menjadi calon akan datang di PRU ke-15 ini ke, jika dia menang seperti mana yang orang lain fikirkan, dan tadi saya ada post sedikit daripada video Mustafa Mansur punya grup. So saya harap dia boleh jadi timbalan Perdana Menteri lah. So daripada situ dia boleh belajar untuk mentadbir negara, dan kita boleh bagi dia jawatan timbalan Perdana Menteri, dan kita boleh juga bagi dia pegang Menteri Kewangan sekaligus, supaya dia belajar di situ. Ini saya sebagai rakyat membuat cadangan sajalah. Dan YB Nurul Izzah kita boleh letak dia di bahagian Menteri Ekonomi ke, supaya kita latih mereka ini dan yang lain-lain anak muda, tokoh-tokoh muda daripada DAP dengan amanah. Kita boleh letakkan mereka ini di menteri-menteri lain lagi, dan boleh letak mereka di timbalan-timbalan menteri yang muda-muda ini, untuk kita waktu akan datang kita mempunyai satu pemimpin muda untuk memimpin negara kita ini. Sekarang ini PH ini berada di landasan yang betul kerana mereka banyak melahirkan anak muda, terutamanya di dalam PKR, dan lepas ini saya rasa makin banyak lagi dengan DAP ini. Jadi mereka melahirkan tokoh-tokoh muda. Tokoh-tokoh muda ini nanti dalam waktu 5 ataupun ke 10 tahun ataupun ke 15 tahun akan datang, maka tokoh-tokoh muda ini dah matang dan boleh memimpin negara dengan begitu baik. Dan tidaklah berlaku hal-hal yang seperti mana kita lihat hari ini, yang kita dengar hari ini, salah guna kuasa, penyelewengan, rasuah ini, mungkin kita boleh kurangkan di waktu itu, dan mungkin hutang-hutang negara yang begitu banyak ini kita dah boleh bayar pelan-pelan untuk kita menjadi negara yang maju dan bersaing dengan negara di rantau Asia ini. Ini adalah harapan saya sebagai orang muda melihat sisi ini, demi kita punya kelangsungan perjalanan negara kita ini ke arah moden. Jadi kalau tanpa kita membimbing ataupun membawa tokoh muda, kita tidak akan berjaya untuk melakukan satu perubahan. Jadi ini yang berlaku hari ini. Kita lihat apa yang berlaku di parti politik yang begitu lama memerintah seperti UMNO, PAS. Mereka tidak berjaya melakukan ini. Mereka tidak berjaya melahirkan pemimpin muda. Jadi sekarang ni pemimpin-pemimpin lama yang ada ni, kita lihat seolah-olah yang mana kita tengok kes mahkamah apa semua, rata-rata ada yang terpalit dengan isu-isu rasuah. Jadi kalau kita berjaya melahirkan anak muda, kita akan boleh mendidik mereka untuk bagaimana kita nak memajukan negara kita ini, dan bagaimana kita nak memimpin mereka ke arah membangunkan negara kita ini juga.
Ini yang saya lihat bahwa dalam PKA, dalam DAP, amanah ini mereka ada pemimpin-pemimpin muda. Jadi apa yang berlaku ini dicemburui oleh parti lain. Jadi sekarang ini kalau saudara Rafizi ini boleh kembali, walaupun PHS tidak menang, tapi sekurang-kurangnya dia boleh membawa masuk ramai lagi pimpinan muda. Dia boleh membuat anak-anak muda untuk melihat apa yang perlu kita sebagai anak muda lakukan. Kita jangan terlibat dengan berbagai-bagai isu apabila masuk politik, ataupun tujuan ke politik jangan memikirkan tentang jawatan, tentang nak dapat kontrak, nak dapat projek. Mungkin dia boleh mendidik anak-anak muda lain untuk tidak melakukan hal-hal ini demi pembangunan negara. Ini yang saya nampak. Justru itu saya tidak nampak tokoh lain yang saya punya firasat, yang saya punya rasa hati boleh menjadi seorang yang saya rasa betul-betul dia tidak melakukan sesuatu yang salah untuk negara. Jadi justru itu saya selalu sebut nama saudara Rafizi Ramli ini, karena saya tahu saudara Rafizi Ramli ini kalau dia jadi seorang pemimpin, saya begitu yakin bahwa dia tidak akan terjebak ataupun tidak tergelio dengan apapun yang ada dalam kerajaan. Saya percaya dia hanya nak kan Malaysia ini pergi ke satu landasan yang betul. Dan saya lihat dia juga dari sisi-sisi lain, dia melihat ke arah Malaysia. Malaysia itu maksud saya, kita ni ada 3 tau. Malaysia itu tergabung daripada 3, yaitu Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Pemimpin muda yang saya selalu lihat ada menyebut tentang Malaysia ini, yaitu hak Sabah, hak Sarawak, hanya saudara Rafizi Ramli. Bukan saya kata pemimpin anak muda yang lain itu tidak pernah menyebut isu-isu tentang Sabah Sarawak, tetapi mungkin mereka tidak begitu mendalami tentang apa itu MA63. MA63 itu Malaysia Agreement 1963, yaitu perjanjian Malaysia tahun 1963. Jadi saya lihat dia tahu sedikit tentang isu ini, mungkin tahu lebih lah. Tetapi untuk dia nak memikirkan tentang Sabah dan Sarawak ini ada. Jadi ini yang kita mahu, bahwa pemimpin itu dia melihat bahwa dari hujung ke hujung. Dan dia juga sewaktu dia jadi YB dulu, dia pergi ke Ulu, Sabah pun begitu juga, dia pergi ke mana-mana kampung. Jadi dia ada sedikit pengetahuan tentang isu-isu seperti ini, masalah pendalaman, masalah orang-orang miskin. Dia ambil peduli tentang itu. Dia bukan nak menjadi seorang pemimpin bertujuan untuk dia nak glamour, ataupun nak menjadi seorang pemimpin untuk nak mengejar pangkat, untuk mengejar harta. Karena saya lihat di video-video dia, apa yang dia ucapkan, dan saya sebagai orang biasa, dan saya boleh menilai apa yang saudara Rafizi perkatakan selalu itu, kita boleh rasa bahawa dia ada satu hasrat yang murni untuk membantu orang, tidak kira kaum. Saya pada awalnya pun memikirkan, karena saya melihat saudara Rafizi Ramli ini daripada Pantai Timur, saya ingat dia sedikit perkoman, tetapi saya faham setelah saya ikuti makin lama bahawa di situ saya tahu, dan saya faham lah kalau anak muda Malaysia yang sudah duduk di overseas ini, dia pemikiran sudah lain. Karena saya pun salah seorang tahulah duduk di overseas ini. Jadi pemikiran kita tahu bahawa bagaimana negara luar tu. Dan kita ni mungkin saya selalu tengok di komen-komen seperti kita bila tentang politik Malaysia ni terus akan sebut Singapura. Jadi saya kalau di Singapura tu, kawan-kawan saya dulu selalu kata dengan saya, kau tengok politik Malaysia nanti diorang bergaduh, last sekali Singapura dia jual. Entah apa-apa lah dia kata. Dia main isu agama, dia main isu kaum, last sekali Singapura. Ini yang kawan-kawan saya berada di Singapura selalu bagi tahu dekat saya. Jadi benda tu betul lah. Kita tak perlu nak menyangkal, dan mereka orangnya tidak resis, orang-orang Singapura tidak resis, sebab tu mereka panggil Singaporean. Jadi kita Malaysia ni tak tahulah nak panggil apa. Kita ni banyak sangat pekoman. Sepatutnya kita kena buat sesuatu yang bila di luar
orang panggil kita, kita ni tidak dipanggil, oh kau bangsa apa, kau keturunan apa, tak ada. Kalau Singapura tu, kalau mereka ke luar negeri yang lain, mereka akan beritahu dia Singaporean, macam tu. Jadi kita Malaysia sepatutnya begitulah. Jadi bila hal ini kita tidak boleh laksanakan, jadi ini yang berlaku, maka timbullah isu perkauman, isu agama ni kan. Jadi tak baiklah di situ. Ini yang saya lihat. Jadi kalau saudara Rafizi Ramli ini, dia seorang pemimpin yang tidak ke arah itu. Dia paham, dia menyantuni kaum lain. Jadi seorang pemimpin itu tidak boleh resis. Tapi apa yang berlaku hari ini, pimpinan kita, pimpinan tertinggi kita, menteri-menteri kita, jujur saya kata, banyak yang masih resis. Banyak yang mempunyai ilmu, mempunyai pengetahuan, tetapi dalam diri dia, dia tidak memikirkan bahawa kaum lain itu juga manusia. Kaum lain itu juga mempunyai agama lain, tetapi hati mereka juga hati manusia yang ingin damai, ingin maju, ingin makmur dalam negara dia. Karena kita ini warga negara Malaysia, sama-sama memiliki IC yang sama. Jadi kita tidak bolehlah main isu-isu yang seperti itu kalau menurut saya. Jadi pimpinan yang kita perlukan adalah seperti saudara Rafizi Ramli ini. Begitu juga dengan YB Nurul Izzah. Di hari daripada sekarang, mereka ini dididik untuk memegang jawatan-jawatan yang kanan dalam kerajaan. Mereka akan boleh memimpin negara kita ini. Karena pemimpin-pemimpin lama ini, bukan saya nak sumpah ke nak mengata, tapi ini hakikat. Mereka tidak juga boleh hidup sampai lagi 30 tahun, 20 tahun. Jadi kita inilah yang akan memimpin negara. Walaupun hari ini kita lihat banyak kepincangan yang berlaku, tetapi kita harus menerima hakikat itu bahwa kesilapan yang mereka lakukan hari ini, yang kita ni sebagai anak muda perlu perbetulkan akan datang. Ini perlu. Jadi kalau hari ini anak muda merasa bahawa ingin kaya cepat, harus masuk politik dan harus mendapat jawatan dalam politik ini tadi. Jadi ini akan merosakkan dunia politik kita. Saya berharap anak-anak muda yang ingin bergabung dengan politik, terutamanya PHS ini, saya harap mereka tidak memikirkan tentang jawatan soal duit. Kita masuk ke politik ini, kita mesti memikir tentang satu perjuangan yang kita perjuangkan bersama dengan ideologi politik yang dipimpin oleh kumpulan politik kita ini tadi. Kalau PHS, apa perjuangan mereka untuk menegakkan apa yang berlaku? Kita lihat kerosakan dalam negara kita ini, itu yang kita ikut, itu yang patutnya kita follow. Jadi kita tidak akan rosak. Jika kita ingin ke politik, ingin kekayaan, ingin jawatan, ingin kuasa, menurut saya ini adalah tidak baik. Dan kalau ingin kaya sebenarnya, untuk anak-anak muda, terjebak dengan bisnes lah. Tidak payah ke politik. Politik ini dia sama macam penjawat awam. Sebab itu ada istilah yang mengatakan, bapak saya juga selalu dulu cakap dengan saya, bahwa kalau kamu ingin kaya, kamu jangan cerita tentang kerja kerajaan. Kamu harus belajar membuat bisnes. Jika kamu ingin kerja di kerajaan ataupun makan gaji, kamu akan senang, tapi tak boleh kaya, dia kata. Itu betul. Saya tidak ada nak merendahkan jabatan kerajaan ke apa, ini hakikat. Saya saudara mara, saya adik-beradik saya pun ada yang kerja kerajaan, termasuk saya dulu pun pernah. Jadi hari ini kita tahu, kalau kita mau ingin perubahan yang baik untuk negara kita, perjuangan yang kita buat hari ini bukan untuk diri kita. Saya bercakap seperti ini pun bukan untuk diri saya. Untuk saya melihat kita sebagai anak muda, kita sebagai pewaris negara kita ini nanti, ingin berada dalam keadaan yang seolah-olah tidak payah negara yang jauh lah. Seolah-olah Singapura sudah bagus lah. Tapi bila saya cakapnya ni barang Singapura mahal apa itu, kita jangan cerita itu. Kita cerita apa yang berlaku lah, politik dia, ekonomi dia, yang kita maksudkan seperti itu. Karena kalau kita nak generalkan hal itu, tak boleh lah. Kita merasa kalau kita boleh setaraf dengan Singapura,
kita mempunyai tanah, rakyat kita boleh hidup senang. Tambah lagi kalau orang di Sabah Sarawak tuh. Jadi ini yang berlaku hari ini. Saya tidak mau melarut banyak-banyak, dan saya cuma berharap Saudara Rafizi Ramli bersama dengan YB Nurul Izzah kembalilah kepada PKR, membantu pengurusi PHS tu dan Presiden PKR ni Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam memperjuangkan nasib rakyat, yang mana rakyat menunggu-nunggu Anda berdua untuk kembali. Dan saya harap sekian dulu dari saya, dan saya ucapkan terima kasih banyak kerana kawan-kawan menonton channel saya ini, dan saya harap jika channel ini bermanfaat, kawan-kawan boleh share dan boleh ambil video ini. Sebenarnya saya boleh, kawan-kawan boleh ambil video saya tak ada masalah, saya tak ada isu, saya tak ada buat klaim apa-apa. Ini saya buat video-video ini, saya tidak memikirkan tentang keuntungan. Ini saya cuma share. Okay, so kawan-kawan boleh ambil video ini kalau bermanfaat lah, itu saja. Nak share ke kawan-kawan punya YouTube ke, nak share kepada Facebook kawan-kawan, silakan ambil. So sekian dari saya ya kawan-kawan, dan saya harap hashtag LTL dan lawan, tetap lawan sampai Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Okey kawan-kawan, thank you.